Pemandu bas dihadapkan ke Mahkamah Khas Trafik Seremban pada Jumaat atas 9 pertuduhan memandu secara melulu dan tidak cermat sehingga menyebabkan seorang maut serta 8 cedera Mei lalu. Tertuduh Osman Ibrahim, 51 tahun yang berkerusi roda bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap semua pertuduhan itu yang dibacakan jurubahasa di hadapan magistrate. Mengikut pertuduhan pertama, Osman didakwa memandu secara melulu dan berbahaya sehingga menyebabkan seorang maut dinilai pada 23 Mei lalu. Sementara itu, berdasarkan 8 pertuduhan mengikut Seksyen 43-1 Akta yang sama, Osman didakwa memandu tidak cermat sehingga menyebabkan kecederaan kepada 8 penumpang di lokasi dan masa yang sama. Thank you.